Halo, halo, selamat kembali ke channel Akar Ria Jadi uh, untuk kali ini kita nak sambung Tiga soalan terakhir daripada set soalan C PPKOM 2022 Okey. Jadi kita tengok dulu soalan nombor pelik kenderaan Soalan ni sebenarnya sangat mudah je Okey, apa yang dia bagi adalah dua jenis input Iaitu input pertama adalah satu integer di mana integer ini uh, akan memberitahu kita berapa banyak nombor plate yang dia akan bagi uh, pada input yang seterusnya. Okey. Jadi jenis input yang kedua adalah satu string, satu senarai string okey di mana uh, jum, jumlah string ini akan ditentukan oleh input yang pertama tadi lah. Okey dan string ini mewakili satu nombor plate kenderaan. Okey kalau kita tengok sini ini adalah format uh, nombor plate kenderaan dalam negara Malaysia lah kot. Okey, uh, dan di sini dia ada empat rules. Okey. Empat rules output. Di mana empat rules ini kalau kita baca ya. Yang pertama sekali dia kata dia nak kita paparkan satu integer yang mewakili hasil tambah digit dalam nombor plat kenderaan Maknanya dalam nombor plat ini ada uh, digit 656. Jadi kita kena tambahkan 6 tambah 5 tambah 6 dan kita kena paparkan hasil tambah dia iaitu dalam kes ini adalah uh, 17. Okey. Bagi hasil tambah digit yang ganjil, gantikan hasil tambah digit dengan string S1. Okey. Dalam kes tadi, 6 tambah 5 tambah 6, 17. Maka hasil tambah dia adalah ganjil. Maka kita kena gantikan dia daripada kita tunjukkan 17, kita tunjuk S1. Okey. Rule yang ketiga. Bagi nombor plate yang kesemua digitnya adalah ganjil, paparkan string S2. Okey. Dalam kes ini, 656, kita ada 6. Iaitu 6 ni adalah nombor genap. Maka kita tak boleh paparkan S2 lah. Tapi untuk 3773 ini. Ok. MG. Aa, ni, nombor plate nombor 3 ni. Ok. Semua nombor dia adalah ganjil. Maka dia kena paparkan S2. Bagi hasil tambah digit ganjil yang nombor plate ke semua digit ganjil. Paparkan string S1 S2. Ok. Katakan semua digit dia ganjil. Dan hasil tambah dia pun semua ganjil. Maka kita kena print S1 S2. Ok. Ni contoh kat sini. Kita nampak. Okey, jadi untuk buat benda ni Ok uh, Err.. min file set soalan C Err.. Uh, nombor plat .py <coughs> Main Jadi yang pertama sekali kita dapatkan input integer dan kemudian ni kita akan buat satu list copy action Err.. Uh, plates So, uh, ini adalah satu input for underscore in range n um, n Okay, so kita dah dapatkan kita punya uh, dua input yang penting Okay, apa yang kita boleh buat adalah kita akan look for plate in plates Okay, now kita akan proses kita punya nombor plate kita Jadi, yang pertama sekali apa yang kita nak buat adalah Uh, kita nak filter out, kita nak buang abjad ABC tu daripada nombor plate kita Supaya yang tinggal hanyalah satu digit Maka kita create satu filter function dulu uh, Saya create gunakan lambda lah sebab uh, function ini sangat pendek So lambda C Di mana C ni dot is um, Bukan is digit lah, is decimal So sekiranya dia adalah decimal Okay uh, Decimal ni Decimal ni adalah nombor 0 hingga 9 So katakan kita ada uh, 0, 1 kan So kalau saya buat is uh, Decimal kat atas 0, 1 ni Okay kalau kita baca Return true if the string is decimal False otherwise A string decimal is all character in the string A decimal there are at least one character in the string <coughs> Okey, so kita ada kita filter function, okey. Apa yang kita nak buat sekarang ni adalah kita akan uh, dapatkan nombor dia a uh, digits di mana kita akan uh, dapatkan satu list uh, uh, dan kita akan pakai built-in built-in function dalam Python iaitu filter, okey. Dan filter ni yang pertama sekali ia menerima satu function Iaitu kita bagi filter punch lah Okay, dan kemudian dia akan minta satu iteratable Okay, tak kisahlah tuple ke list ke apa ke Supaya dia nak check satu persatu aa, benda dalam tu aa, Adakah dia betul, decimal atau tidak So, dalam kes ini kita akan bagi aa, satu list flat Okay Kenapa kita uh, masukkan plot ni ke dalam coserta list ni? Okey. Uh, a adalah plot ni adalah satu string. Jadi kita nak convertkan dia kepada satu list a uh, karakter. Okey. So barulah dia check satu persatu karakter dalam a uh, plot ni, okey adakah dia decimal ataupun bukan? Kalau kalau dia decimal diterima, kalau bukan dia akan dibuang. Okey. So sekarang Hmm. Jadi sekarang kita ada digit ni dalam bentuk satu uh, Satu Satu string okay. Digit nombor tu masih lagi satu string Jadi kita kena convertkan string itu kepada integer selepas kita Selepas kita filterkan kita punya uh, Numer plate ni, jadi uh, Kita akan pakai map Map Integer uh, Digits Like that List Of okay. oops Haa uh, okey So uh, apa map ni buat adalah dia akan ambil setiap satu elemen dalam uh, Digits yang kita baru buat ini, okey dan dia akan masukkan ke dalam konserta integer dan kita tak nak dia sebagai map object kita nak dia dalam bentuk list okey sekarang kita dah ada um, data yang perlulah now untuk rule nombor 1 iaitu hasil tambah semuanya adalah ganjil maka print s2 so untuk itu kita akan create satu empty string r okey dan kemudian kita akan kira total menggunakan fun, uh, built-in function sum sum okey di mana kita akan bagi digits Yang kita dah tukarkan kepada integer tadi okey so kita kata if total uh, modulus 2 tidak sama dengan kosong okey maknanya sekiranya dia adalah ganjil maka kita akan appendkan uh, string s 1 ke dalam kita punya r okey if sekarang kita check if all if all uh, menggunakan list comprehension if all n modulus 2 tak sama dengan kosong for n in digits ok makanya kita akan appendkan uh, s2 ke dalam kita punya uh, r dan last kali kita akan check if r adalah oops, if r adalah satu empty string maknanya kita akan print uh, total else kita akan print r okey so basically yang first kali ni kita akan check kalau dia total dia adalah ganjil maknanya kita akan print s1 dan yang kedua ni dia akan check sekiranya semua nombor dalam digit nombor plate itu adalah ganjil maka kita akan uh, append S2 ke dalam kita punya string result ok saya kecilkan sikit supaya senang nampak ok so copy yang ini masuk ke sini buat paste ke sini dan kita cuba rankan kod kita dan jadi ok nampak semua kita dah lulus semua test case submit this code yes submit my code Okay, kemudiannya kita akan tengok soalan seterusnya iaitu sama size <coughs> Okay, test case diterima yang boleh tutup Okay, sama size sama size ni dia mungkin agak mencabar tetapi bila kita dah faham okay, kalau kita dapat visualize kalau kita dapat gambarkan situasi soalan ini maknanya soalan ini sebenarnya sangat mudah. Jadi apa yang dia bagi kita adalah dia bagi kita dua input di mana setiap satu input ni mempunyai dua integer yang dipisahkan dengan space. Okey, jadi input yang pertama ini adalah size stiker dan input yang kedua ini adalah size ruangan yang ada Ha, untuk kita letakkan tika itu Jadi tugas kita adalah untuk kira berapa banyak tika Yang boleh muat dalam ruang itu Okey Dan uh, Kalau kita baca betul-betul Dia ada kata dekat atas ini Okey Ah uh, ha, Di sini Pada mulanya Yusuf akan penuhkan ruang Yang ada dengan menyusun tika secara melintang Okey maknanya dia akan susun secara melintang dululah Okey baru dia proceed uh, dia akan putarkan tika itu bila dia dah dah tak boleh nak letak tika secara melintang. Okey sini ada contoh nampak. So dia letak secara melintang dulu. Okey sekarang ni dia dah tak muat dah. So dia akan pusingkan dia punya tika uh, menjadi menegak macam tu. Okey. Uh, sini dia tidak dia tidak bagi tahu okey tika melintang tu adakah lebar je lebih luas pada dia punya panjang ke ha, kita tak bagi tahu jadi kita akan define sendiri untuk mengelakkan sebarang masalah okey um oh sekejap ini sama size dot min main main okey jadi, yang pertama sekali kita akan dapatkan input dulu So, kita akan ada dua jenis input Iaitu yang pertama sekali adalah uh, P dengan L P, L panjang dan lebar Okay So, kita ada P dan L Di mana Dia adalah uh, Integer Okay, macam itu Dan kemudian kita ada M dan N Oops jadi okay, kita ada m dan n Ia adalah integer juga Okay So Sekarang ini kita kena pastikan uh, Dia dalam Keadaan uh, melintang Iaitu kita akan define Kita akan tentukan bahawa melintang ini P mesti lebih besar daripada L. Okay baru kita anggap dia Sebagai melintang. Lebih besar atau sama Dengan lah. Okay kalau dia petak tu tak kisahlah dia pusing terpusing macam mana pun. Okey. Jadi um, kita kata sini if P lagi kecil daripada L maka P sama dengan uh, maka kita akan terbalikkan dia P sama dengan LP. Okey. Maknanya kita akan swap lah. Aa, nilai katakan nilai p ni lagi kecil pada nilai l maka kita akan putarkan dia supaya nilai p ni sentiasa lebih besar daripada l okey ini yang pertama ni lah untuk pastikan kad antika kita sekarang ni dalam bentuk melebar okey now apa yang kita boleh buat adalah okey so kita tengok dekat sini apa yang kita boleh buat adalah daripada ruangan ini kita boleh dapatkan berapa banyak ruang yang wajar muat okay, yang mampu muat dalam kita punya ruangan ini okay, untuk itu kita mungkin akan menggunakan bahagi operasi bahagi di mana katakan 11 ini bahagi dengan 3 okey biasa dapat kalkulator kejap Okay, jadi 11 bahagi dengan 3 kita akan dapat dalam 3.66 cm jadi kita akan gugurkan 0.66 itu okey supaya kita hanya dapat 3 saja sebab kita tahu aa, tika kita tidak akan boleh dilipat ataupun dipotong jadi maknanya aa, untuk memanjaan untuk panjang hanya muat 3 tika nah untuk menegak pula kita akan bahagikan 7 bahagi 2 dan kita dapat 3.5 maknanya menegak juga muat 3 jadi betul lah kita nampak sini 3 kali 3 jadi 9 dan kita ada ruangan kosong di sini maknanya kita akan dapatkan baki uh, kita hanya akan dapatkan baki pada paksi x sebabnya uh, y ini kita akan cuba penuhkan dia juga tak kira apa pun sebabnya kalau bila y di sini nampak kat bawah ni dah tak ada ruang maka mustahil untuk mana-mana tikar muat ruang ini walaupun kita dah pusingkan tikar itu. Okey, nampak contoh ini. Jadi, kita hanya kira baki X ataupun dalam kes ini, ini adalah M kita. Kita cari baki M kita. Kita pusingkan baru kita kira balik. Okey. Jadi, yang pertama sekali kita akan dapatkan kita punya X sama dengan Uh, ini kita akan pakai mat kot import mat hmm okay, import mat x sama dengan mat dot kita akan pakai trunk sebab kita nak gugurkan dia punya uh, perpulahan. ataupun kita boleh pakai floor sebab ah, flow ni dia akan round ke bawah ok jadi P uh, bahagi M jadi, kita akan dapat 3 Y pula mat dot flow uh, ini akan kita akan ambil sekejap saya rasa terbalik ke atas ni bukan P bagi M tetapi M bahagi P Okey, baru betul. Yang bawah ni pula N bahagi L. Okey. So, kita dapat X dan Y. Um, ini kita letak X1, Y1 lah. Okey. Dan kemudiannya, kita akan dapatkan baki pada X. Okey. Uh, balance X. Uh, bukan balance X ni. Balance M. Sama dengan M tolak Uh, kita akan tolak dengan x1 x1 darab dengan p so, okey like that jadi kita dapat balance m jadi if balance m okey if balance m lebih besar sama dengan l okey makanya kita kita akan proceed uh, untuk dapatkan X2 iaitu Mat floor floor okey macam tu <coughs> m Hmm kita tak pakai m kita pakai balance m balance m bahagi dengan l okey now um kita kena cari y. y2 dengan mat floor okey, ni kita akan pakai n bagi dengan p. Okey. Tu saya explain sikit yang line 2 kat sini. Okey, apa yang kita buat ni adalah okey. Um kita dah cari yang tengah tadi macam saya tunjuk. Dan kemudian kita dapatkan baki pada m. Okey, baki dia adalah di mana um, x tadi 3 3 darab dengan panjang tikar ini okey iaitu 3 darab 3 kan jadi kita tolak dengan total uh, dengan keseluruhan ruang ni kita akan dapat ruang ini sahaja okey sekarang ini kita ada a uh, balance m bahagi dengan l okey sekarang ni a uh, panjang ni adalah p a uh, lebar dia adalah l jadi instead of kita bahagi dengan p kita bagi dengan l sebab kita dah pusingkan dia okey bila kita dah pusingkan dia m bagi dengan l so panjang ni bagi dengan l in case kita masih ada lagi ruang yang aa, muat untuk tika ni dan kemudiannya n bagi dengan p ini adalah aa, lebar ruang ini kita bahagi dengan panjang tika ini okey sebab kita dah pusingkan dia kan Jadi last sekali apa yang kita boleh buat adalah hmm. Last sekali apa yang kita boleh buat adalah uh, Ni saya rasa saya perlu buat benda ni kot Oh, ayuh, sebenarnya okay, kosong. Okey, settle yang itu dan last sekali kita kena print. Uh, x1 darab dengan x1 darab dengan P tambah x2 darab dengan l Okey. Dan kemudiannya. Hmm, Bukan ni, bukan ni. Kita, kita dah tak perlu P dengan L tu. Yang penting sekarang adalah uh, X1 darab dengan X2 tambah dengan Y1 darab dengan Y2. Ha, ni baru betul. Sebab dia nak bilangan tika. Bukan bilangan ruang yang dipakai. Jadi kalau bilangan tika kita just uh, X1 darab, oh silap. X1 darab dengan Y1. X2 darab dengan Y2. Haa ni baru betul Copy uh, Paste kat sini Run code Ok betul Yang X1 darab X, y, Y1 ni adalah X1 Ok kita ada 1, 2, 3 Darab dengan Y1 kita ada 1, 2, 3 jadi kita dapat 9 Ah ha. Untuk X2, Y2 ni pula di sini X2, Y2. So satu darab dua Dia dapat dua. Okay Now submit code. Yes, submit my code Okay. Last question. Sistem nombor <coughs> Dah 20 minit lebih ni. Okay. Kita cuba Speed ni ni Jadi sistem nombor ni pun yang pertama sekali dia nampak macam bar tapi disebabkan kita pakai python soalan ni sangat-sangat mudah jadi dia bagi kita contoh macam ni dia bagi kita uh, input ok dan input terakhir negatif satu negatif satu ni menunjukkan dia input terakhir makanya uh, kita hanya ada dua dua data je lah yang kita akan main sekarang ni ok jadi yang pertama sekali uh, integer yang pertama ni adalah Uh, base nombor dan integer kedua ni adalah nombor itu sendiri. Makanya dia nak kita convertkan, dia nak kita tukarkan nombor ini yang mana 53 ni adalah dalam base 8 katanya kepada nombor asas 10. Okey. Jadi uh, calculation banyak, banyak macam ni. Dalam Python dia sangat mudah di mana apa yang kita boleh buat adalah okay, uh, system nombor.py jadi apa yang kita boleh buat adalah yang pertama sekali kita dapatkan input so um, while true Okay uh, n sama dengan input Okay bagus Hmm um, tak juga n sama dengan input Okay kita just ambil string so if if n sama dengan ring negatif 1 dan ni kita akan break. Okey, kalau tidak apa yang kita akan buat adalah er um, so uh, output yang dia nak adalah hasil tambah dua base nombor ini. Okey. Um, jadi apa yang kita boleh buat dekat sini adalah hmm um, ini adalah input dia i n p inputs satu string kosong Okay. a uh, i n s p -S dot mm, mm dot append um this integer input bukan um uh, map tuple uh, map Uh, integer And dot split split pada space okey so kita dah dapatkan semua input yang kita perlu now apa yang kita boleh buat adalah hmm, perlu ke benda ni sekejap saya rasa tak perlu kot so total sama dengan kosong ok jadi um, base and nombor nom sama dengan uh, input kita tadi iaitu n dot split pada benda ini dan kita kena tukarkan dia kepada uh, kita kena tukarkan dia kepada integer dulu integer yang tadi ok baru betul So, kita dah ada base dengan nombor Now, sekarang ni apa yang kita buat adalah Total tambah sama dengan Oops, tambah sama dengan Kita gunakan constructor integer hmm. Kita gunakan constructor integer Lepas ni tak boleh tukar terus kepada integer lah yang atas ni Tentu kan je dulu Okay So kita biarkan atas ni sebagai string terlebih dahulu. Now dalam ini baru kita buat uh, base. Eh silap. Uh, ini sepatutnya nombor. Dan baru kita bagi base. Ini Base. Okay. Now kita akan menggunakan magic constrictor. Nampak tak? nombor ini, kita akan masukkan nombor ini ke dalam aa, sebagai satu argumen pertama dalam kita punya konstruktor integer ni, kalau kita kat sini integer kita ni ada dua parameter dan aa, satu optional parameter ni yang sangat penting lah di mana yang ini kita kena bagi integer kat dia so yang first ni kita bagi string ok string nombor dan kedua aa, untuk parameter kedua kita bagi satu integer yang memberitahu aa, constructor kita bahawa nombor tersebut dalam base apa ok so Um, sepatutnya kita dah boleh send so, uh, jawapan ni okay. cuma nak kena print total je so bagi auto format control C semua benda ini run code ok nampak jadi soalan ini nampak mencabar tapi sebabkan kita guna python um, dia jadi sangat mudah <laughs> kita hanya menggunakan konstraktor integer disebabkan konstraktor integer ini boleh kenal uh, nombor dalam apa-apa sahaja base nampak valid bases are daripada base uh, sama ada base kosong ataupun 2 hingga 36 valid base so maknanya kalau kita ada base lebih daripada 36 makanya itu akan menjadi satu masalah lah untuk kita punya uh, program ni tapi uh, dalam kes ini base kita hanya Daripada 2 hingga 36 Maknanya kita boleh pakai apa yang kita buat Sebabkan uh, constraint kita ini membenarkan kod kita ni Okay, now kita boleh submit Okay, nampaknya kita telah selesai menjawab keseluruhan uh, set soalan C bagi PPCOM 2022 Okay, jadi setakat ini bagi saya soalan yang paling mencabar adalah uh, Sistem uh, summer size ni sebab kita kena betul-betul faham dan betul-betul mampu untuk uh, visualize gambarkan macam mana keadaan jika itu disusun baru kita boleh dapat buat dia punya uh, algo untuk jawab soalan tersebut tapi untuk soalan-soalan lain sangat mudah okey jadi itu saja daripada saya okey sekian saja terima kasih semoga kita berjumpa lagi